بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عليكم السلام استاذ الحمد لله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه عباد يعني ان شاء الله Ataupun uh, mereka ada banyak urusan ke sebagainya Ataupun uh, kita teruskanlah, Ataupun uh, kita bahaskan dulu Berkaitan dengan uh, uh, Tahsin Al-Quran dalam 10 minit Kemudian uh, kita akan uh, Practical uh, uh, Membaca uh, Al-Quran insyaAllah Baik tentu sekalian uh, Sebelum kita uh, Membaca Al-Quran ya, Maka perbincangan kita Uh, tajuk ataupun uh, kelas kita ni namanya Tahsin Al-Quran. Tahsin Al-Quran ini ia melibatkan uh, beberapa aspek lah. Uh, perbahasan yang pertama apabila sebut tentang Tahsin Al-Quran ialah pertama dia memperelokkan kita membaca Al-Quran. Yang pertama iaitu dari sudut makharijul huruf. Sebutan-sebutan uh, huruf kita. Uh, jadi kalau dia masuk kelas Al Tahsin Al-Quran tetapi Uh, sebutan hurufnya ataupun makharijul huruf dia tak betul okey sebutan so sebutan po ain kho dan sebagainya tak tak keluar dengan tepat okey dia keluar bukan pada tempat dia jadi itu bukan dia masih lagi dia perlu memperba memperbaiki ya uh, tahsin al-Quran itu makharijul huruf yang ialah uh, kita kata mengenali sifat-sifat huruf nah ha, sama ada isti'laqah ataupun uh, apa istifalkah ataupun uh, apa syiddah raqawah dan sebagainya ha, jadi itu ada perbahasan-perbahasan lah ha, sifat-sifat hurufah ha, sifat-sifat. Setiap huruf ni ada sifat-sifat dia. Okey ha, jadi dia kena menguasai sifat-sifat huruf itu. Dan yang ketiga ialah dia perlu menguasai menguasai berkaitan dengan jenis-jenis waqaf. Waqaf wal ibtidak Ha, jadi walaupun kita kira tiga benda ni jika seseorang itu dia menguasai ya secara praktikal bukan secara teori ha, maka dia akan kita kata bacaannya ataupun khusus tentang bacaan al-Quran dia ya, akan menjadi bacaan yang elok sebab tu perbahasan tahsin al-Quran dia meriputi ketiga-tiga aspek ini adapun tajwid ya tajwid sama ada hukum nun sakinah hukum mim mim mati dan sebagainya ikhfa dan sebagainya itu dalam perbahasan ilmu tajwid ini tahsin Al-Quran. dah masuk sekali tapi utamanya ada tiga benda ni Baik, pada malam ni insyaallah tazkiran ya uh, kita akan uh, membincangkan tentang jenis-jenis wakaf uh, kita pergi sikit-sikitlah eh pergi sikit-sikit 10 minit saja perbahasan kita berkaitan dengan uh, tahsin Al-Quran ini yang pertama ialah jenis-jenis wakaf slide saya ni tuan nampak tak uh, slide saya ni Okay. Jenis-jenis waqaf pertama atau sekian ya, saya petik ucapan dari Presiden Ali RA. Apabila ditanya tentang maksud membaca Al-Quran dengan tartil. Tartilin dengan, dengan bintajwid. Uh, nah. Uh, ialah dengan dengan tajwid dengan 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 bacaan yang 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 sempurnalah ya uh? itu iaitu beliau sebab uh, okey beliau menjawab bahawa kuat tajwid dan syuruful ma'rifatul -ma luquf ya yeah tartil itu atau dengan tajwid itu ialah pertama dia mengelokkan sebutan setiap huruf. Okey, dan yang kedua dia mengetahui tempat waqaf. Jadi ini salah satu uh, kita kata kesenian dalam ilmu tahsin al-Quran. Dia tahu di mana dia perlu waqaf dan di mana dia perlu memulakan bacanya. Orang panggil pada bab bab waqaf wal ibtida. Jadi ramai orang yang boleh baca Quran dengan baik tetapi Uh, bila dia berhenti, dia pasti tak tentu halah. Tak tahulah dia berhenti macam mana. Kemudian ya, wakoh, uh, kemudian dia mulakan bacaan dia pun mula dalam keadaan yang uh, tidak tidak kita kata kurang tepat. Uh, mungkin dia sudut maknanya tidak sempurna dan sebagainya. Baik. Okay, saya nak dengan wakaf ini, ya. Kata ulama, berhenti dan memulakan bacaan pada tempat yang betul akan memberi makna yang tepat pada satu-satu ayat berhenti dan memulakan bacaan pada tempat yang salah akan merosakkan makna pada satu-satu ayat. Jadi, ini penting. Ya, ilmu wakaf wal ibtidak. Ya, kalau dia silap berhenti, kemungkinan maknanya, dia akan merosak makna tersebut. Kalau dia mula pada tempat yang salah, mungkin dia akan merosak makna pada satu-satu ayat. Nah, ini penting. Ya. Yang kedua, wakaf berarti memutuskan suara dan mengambil nafas baru untuk memulakan bacaan yang berikutnya. Itu wakaf. Jadi makna waqaf ialah dia berhenti sekejap. Ya, kemudian dia ambil nafas baru untuk memula bacaan yang seterusnya. Ya, ma farqu bainal waqaf wa sakta. Apa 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 perbezaan di antara waqaf dan juga sakta? Okey, sakta juga merujuk kepada berhenti, tapi berhenti tanpa mengambil nafas yang baru. Ha, itu perbezaan di antara waqaf dan juga sakta. Baik, tak apa. Jadi ini perbahasan bagi dalam waqaf harus tokoh pada akhir ayat iaitu pada huruf yang terakhir, pada kalimah terakhir dalam ayat tersebut. Jadi haruslah. Maka dia bolehkan untuk kita wakaf macam biasalah ha? pada penghujung-penghujung ayat. Dan harus juga wakaf pada mana-mana kalimah di pertengahan ayat. Jadi kalau kita nak ponti dekat tengah-tengah ayat. Sama ada dalam keadaan kita nak ha? kita nak menarik nafas yang baru ke ataupun uh, Ha, ini, nanti kita akan tengok jenis-jenis wakuf kan? Wakuf ikhtiari, wakuf iqtirari dan sebagainya. Jadi boleh ya. Selagi mana tidak ada perkara yang menegak untuk berhenti. Ya? Tetapi tidak harus wakuf pada pertengahan kalimah. Ini penting. Pertengahan ayat boleh. Tapi kena tengoklah ayat macam mana. Kemudian pertengahan kalimah. Ha, pertengahan kalimah tak boleh lah. Sebab dia tidak mencapai makna yang sempurna. Ini penting. .أي وما هي الوقف كتاء علماء أقسام الوقف؟ يا yeah. الإمام الجزري رحمه الله تعالى ولا حرام غير ما له سبب وليس في القرآن من وقف يجب. ليه علماء علماء؟ سيدنا الله أتكون بقية من علم المتاجر المتحسن القرآنني علماء جل الإمام الجزاري يعني كده تبتئ الإمام الذهبي قا الإمام يبي نص الله قايتوا ولا علم الحديث. نيه الإمام قوم بقية أهل القراء. imam-imam yang menjadi rujukan dalam ilmu Al-Quran. Khususnya dalam bab pembacaan Al-Quran. Jadi, kata Imam Jazari rahimahullahu ta'ala, wala haramun ghairu ma lahu sabab. Dan tiada di dalam Quran itu waqaf yang wajib. Tiada juga yang haram kecuali jika ada sebab. Jadi maknanya tak diwajibkan untuk kita waqaf di situ. Jadi maknanya kalau kita nak berhenti di situ, mesti ada sebab-sebab dia. Nanti kita akan tengok sebab-sebab dia. Okay? Baik, kita tengok. Kata ulama, waqaf ini terbagi kepada empat. Okey. Jadi maknanya benda biasa biasalah. Kalau kita membaca Al-Quran, dia akan menjadi, dia akan berlaku ke sama ada ke empat-empat, antara empat-empat waqaf ni. Yang pertama ialah al-waqaf al-ibtirari. Al-ibtirari. Itu waqaf kerana terpaksa sama ada terputus nafah, bekasin dan sebagainya. Ya. tu berhenti nafah dan buat macam mana? Waqaf al-ibtirari. Itu tak ada masalah. <tuh> ya, sama ada wakaf di pertengahan perkara, apa dia, dia, sama ada uh, dia berhenti di ujung ayat ataupun dia berhenti di pertengahan ayat tak apa baik pertama yang kedua wakaf ikhtibari ya iaitu kerana hendak menguji pengetahuan murid oleh guru yang mengajar jadi mengajar uh, guru ni dia berhenti tengah-tengah tujuannya untuk nak check nak buat ujian dekat pelajar sama ada pelajar itu dia boleh baca ataupun tidak. Dia faham ataupun tidak bagi perbahasan ilmu, ilmu tahsil dan ilmu tajwid itu. Nah, itu boleh. Waqaf al-ikhtibari. Yang ketiga, waqaf al-intidari. Itu waqaf untuk menunggu beberapa wajah bacaan kiraat yang terdapat pada satu-satu ayat itu. Okey, jadi maknanya saya kebetulan tahun ni saya mengajak tekitar lima. Eh, tahfiz Quran di eh, KPM eh. Kami kena sentuhlah tentang Imam Hamzah al-Kalaaf ya Imam uh, Imam uh, apa dia duri kisah Iran sebagainya jadi Imam Hamzah sebagai contohnya okey apabila dia menyebut perkataan ihdinas sira dia akan membaca ihdinas zira okey dia ada dua wajah di situ dia boleh dibaca dengan ihdinas zira dan juga boleh dibaca dengan ihdinas sira sa dengan zai bi zai eh, ihdinas zira Ha, okay? Baik, jadi maknanya Apabila seseorang ini Dia nak baca dua wajah Pada seorang imam ha? Ha, Jadi maknanya dia boleh berhenti Ihdina zira tal mustaq. Eh, apa? Ihdina zira Okay, itu satu bacaan Kemudian dia ulang balik Ihdina zira ha, Dia boleh Dia berhenti, kemudian dia ulang Pada pembacaan ataupun pada wajah yang kedua, yang ketiga dan sebagainya seperti ya, alaihim, alaihum ha? Kita alaihim kan ha, Jadi Hamzah dibaca dengan alaihum Ziratul ladhina an'amta alaihum Wairil maghdubi alaihum Waladzallin Jadi maknanya Di situ ada beberapa wajah Dia boleh berhenti dan ulang kiraat ha, Jadi itu dia sebut sebagai Al-waqaf al-intidari Ketiga yang ketiga, yang keempat ialah al-waqaf al-ikhtiari. Ya, waqaf al-ikhtiari ni ialah waqaf kerana pembaca memilih untuk berhenti. Ha, ini bolehlah. Eh? Sama ada waqaf <coughs> di penghujung ayat itu menjadi kebiasaan eh? bagi uh, seorang uh, pembaca Al-Quran dia di, di penghujung ayat itulah. Jadi itu disebut sebagai waqaf al-ikhtiyari. Jadi keempat-empat jenis wakaf ini kata ulama ahli qura' ialah diharuskan untuk berhenti. Ha, diharuskan. Melainkan seperti mana yang kita sebut sebentar tadi ialah wakaf yang ha, dia berhenti di pertengahan perkataan ataupun ayat-ayat yang boleh merosakkan makna ha, bagi sesuatu bacaan tersebut. Ha, ini yang penting ya, untuk ha, berkaitan dengan wakaf. Kita tak bincang lagi bab ibtida'. Ha, masih uh, kita menyentuh tentang wakaf. Jadi ini pun uh, belum belum habis lagi. Ha, dia ada wakaf tam, ya, wakaf qabih, wakaf wakaf tam dan sebagainya. Jadi uh, insyaAllah lah, nanti uh, maknanya adalah ya. kelab qasin kita ini di minit awal saja kita akan bentang berkaitan dengan uh, apakah yang dikatakan dengan teori tahsin Quran, kemudian kita akan uh, praktikal eh uh, dari sudut bacaan jadi saya rasa saya tu dulu untuk 10 minit awal ini untuk sama-sama kita ulang kaji. Sebenarnya kita dah kita dah kita dah tahu dah kan. Jadi mana kita ulang kaji balik. Benda ni dia bukannya berat sangat pun perbincangan yang terlalu berat sangat pun ya. Ini hanya sekadar kita kata untuk uh, <coughs> ya. yang paling penting ialah kita praktikal. Itu lagi penting ya. Uh, praktikal tu lebih penting sebab teori, teori banyak saja. Ya, tapi kalau tak baca, ya tidak ditegur, dan tidak diperelokkan oleh guru, dia akan jadi macam dia macam biasa je lah. Dia, dia rasa macam dia betul je cara baca dia. Sebenarnya, banyak lagi mungkin kesalahan-kesalahan kecil. Lahirul jali, lahirul khafi. Mungkin adalah kesalahan-kesalahan kecil dalam bacaan kan. Apatah lagi berlaku kesalahan-kesalahan besar -kesalahan dalam membaca, membaca Al-Quran. Okay? Okay, baik. Itu saja kita punya perbahasan berkaitan dengan hasil uh, Al-Quran. Okay, baik. Jadi,